Keputusan tarikh sebenar peralihan fasa endemik negara akan ditentukan mesyuarat kuartet COVID-19 minggu hadapan. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein berkata penangguhan peralihan fasa endemik dijangka hanya dalam tempoh 2 atau 3 minggu berdasarkan perkembangan situasi semasa. Jelasnya, penangguhan itu mengambil kira laporan kesan banjir, varian Omicron dan impak pengembara yang pulang ke tanah air. Saya akan menerima taklimat daripada KKM, daripada MOFA, daripada pihak-pihak lain untuk kita bentangkan kepada jawatan kuasa khas yang dipengerusikan COVID yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menentukan, membuat keputusan dan mengumumkan bila tarikh sebenarnya untuk kita beralih ke fasa endemik. Yang penting, peralihan kita ni bukan dilakukan dengan soborono aja. Kita telah tetapkan 7 asas yang perlu dipatuhi oleh orang ramai, dan ini boleh kita maklumkan kepada media melalui setiausaha akhbar saya lah, berkait dan mengurangkan SOP test and self-test punya approach, mungkin beberapa perkara lain. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menyampaikan amanat di Wisma Perwira ATM, Kuala Lumpur. Berdasarkan perancangan asal, peralihan ke fasa endemik sepatutnya dibuat pada minggu pertama bulan ini. Bagaimanapun, perkara itu terpaksa ditangguhkan berikutan peningkatan jangkitan varian Omicron, khususnya pengembara dari Arab Saudi, dan juga bencana banjir baru-baru ini.